Hai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera buat penonton tercinta. Hey, welcome back to Abang Kendut Channel. Jadi, memandangkan 14 September 2020 ni, okey, semester 7 budak-budak IPG ni nak pergi praktikum. Okey, Abang Gendut akan sharingkan ilmu-ilmu praktikum, bagaimana nak dapat A+ cemerlang macam Abang Gendut peroleh dahulu. Cuma apa yang Abang Gendut sampaikan ialah merupakan pengalaman Abang Gendut sendiri dan mungkin ia berlainan dengan kaedah-kaedah yang digunakan oleh senior-senior yang lain. Yang mana korang boleh ambil, korang ambil. Yang mana korang tak boleh pakai, buang jauh-jauh. So, dekat sini Abang Gendut percaya yang korang dah dapat nama-nama sekolah dekat mana korang nak praktikum nanti. Jadi, tugas pertama korang bersama praktikum mate korang ialah please sangat-sangat survey sekolah dekat mana kedudukan tempat korang nak pergi praktikum. Sama ada strategik ataupun tidak, tempat tu jam ke tidak, laluan itu sesuai nak pergi balik ataupun tidak. Semuanya korang kena ambil tahu. Dan benda yang paling penting kenapa Abang Gendut suruh korang survey ialah supaya korang tahu bagaimana infrastruktur yang ada dekat sekolah tersebut, suasana yang ada dekat sana, kedudukan setiap benda dekat sana macam mana. Oh, padang dekat sini ke, mamal komputer dekat sini ke, itu ke, ini ke, kantin ke, kelas ke. Korang kena tahu benda tu terlebih dahulu sebelum korang menjelajah masuk mengajar dekat sana. Seterusnya ialah Abang Gendut percaya sangat-sangat yang korang dah tahu. Okey, kita ni akan diselia ataupun di-observe oleh pensyarah pembimbing dan guru pembimbing sudah semestinya beberapa kali. Tetapi apabila kita nak dapat cemerlang ataupun A+ dalam praktikum, dia akan ada observation tambahan, iaitu sebanyak sekali dekat korang punya subjek major dan subjek minor. Dan benda yang paling menyeramkan ialah, okay, 90% Abang Gendut percaya berkemungkinan apabila kita nak observation cemerlang, pengarah IPG kita akan turun padang, which mean akan datang sendiri tengok kita. Dan yang akan mengobservation kita ialah ketua jabatan mengikut major masing-masing dan minor masing-masing. Jadi konsep dia dekat sini ialah korang kena faham, pensyarah pembimbing kita tidak akan mampu buat apa-apa jika kita tidak perform betul-betul apabila ketua jabatan yang akan observe kita pada ketika itu. Dan kekuatan yang kita gunakan ialah kena luar biasalah daripada apa yang kita dah lakukan pada sebelum-sebelumnya. So, itu hanya mukadimah untuk korang faham bagaimana kita tahu untuk observation tentang cemerlangnya praktikum yang kita lakukan. Now, Abang Gendut akan berikan tips yang amat berguna bagaimana kita boleh perform A+ cemerlang, dapat pointer yang tinggi apabila korang nak praktikum ini. Please tonton video ini sampai habis. Firstly ialah korang kena faham konsep tentang datang sekolah kita bukan sahaja mengajar, tetapi kita kena faham situasi sekolah. Apa perkara yang Abang Gendut ingin sampaikan ialah korang kena tahu datang sekolah kita bukan sahaja untuk mengajar, tetapi kita kena tahu bagaimana cara-cara kita bergaul dengan orang lain, bagaimana cara-cara kita nak interact, okay, berinteraksi dengan orang lain. Sebab kenapa? Kita praktikum, kita akan dipantau oleh semua orang dalam diam-diam. So, jangan sesekali jadi keras sumbang, okey? Korang pergi sekolah tersebut menyendiri
saja. Tak nak bergaul dengan cikgu-cikgu yang lain, tak nak bertanya itu ini. Kalau kita diletakkan di pusat sumber, korang buat kerja korang dekat sana saja. Masuk kelas, keluar kelas, balik sekolah dah cukup. Itu salah sama sekali. Banyak student-student praktikal ni, okay, dia bergaul dengan cikgu-cikgu tetapi dia tidak melihat kepada sudut yang lebih meluas. Dekat sini, tips Abang Gendut tentang perkara ini ialah korang kena tahu siapa korang punya penjaga keselamatan, korang kena tahu siapa tukang cuci sekolah, korang kena tahu technician sekolah, korang kena tahu pengusaha kantin sekolah. Sebab kenapa? Mereka-mereka inilah, okay, tanpa kita sedar, apabila kita observe cemerlang, ketua jabatan kita akan tanya-tanya mereka-mereka ini sama ada guru ini memang dilayakkan untuk observe cemerlang ataupun alah dia bergaul dengan cikgu-cikgu sahaja. Itu pun pilih bulu. Pemahaman tentang perkara ini adalah mudah sahaja, iaitu kita kena mesra tetapi bukan mengada-ngada. Kedua ialah jangan sesekali tangguh kerja. Ini ramai student IPG lakukan apabila mereka praktikum, diorang tangguh buat RPH, diorang tangguh buat refleksi, diorang tangguh buat journal. Apabila korang tangguh-tangguhkan perkara yang basic seperti ini, korang akan dapat masalah habis ialah sebab benda-benda tersebut akan menjejaskan perkara-perkara yang korang lakukan pada hari-hari yang akan mendatang selama 3 bulan dekat sekolah. Jadi, hari pertama, minggu pertama apabila korang dah datang sekolah tersebut, okey, balik je daripada sekolah dekat IPG, terus buat refleksi walaupun belum dapat lagi jadual mengajar daripada PK1 sekolah korang praktikum. Tips untuk A+ dalam refleksi dan journal yang korang type ataupun tulis ialah please jangan buat panjang lebar tetapi tak ada isi pun. Dekat sini korang kena tahu kena ada kelebihan, kena ada kekurangan dan cadangan penambahbaikan. Yang ketiga ialah benda ini paling important, orang cakap ya, sangat-sangat pentinglah, okey, which mean segala benda yang kita lakukan di sekolah daripada A sampai Z perlu ada pendokumentasian. Berkaitan dengan tips yang ketiga tadi, iaitu pendokumentasian, kalau korang cakap korang ada buat ini, kalau korang ada buat itu tetapi tak ada laporan bertulis ataupun bertaip, it's over. Ini Abang Gendut lakukan dahulu apabila Abang Gendut dapat A+ untuk praktikum. Abang Gendut telah bahagikan file-file tersebut kepada beberapa subtajuk. File yang pertama ialah Abang Gendut sediakan untuk file peribadi dan file maklumat sekolah praktikum kita. File yang kedua lebih menjurus kepada file journal kita dan file untuk inovasi yang kita lakukan di sekolah. Korang kena faham, apabila kita observe cemerlang, satu inovasi tentang pembelajaran ataupun kaedah yang sesuai berkaitan dengan subjek yang kita ajar perlu dilakukan. Walaupun payah untuk kita nak catch up, tetapi benda itu kena ada supaya melayakkan, oh, kita ini memang betul-betul praktikum. Tidak perlu cari inovasi yang gempak-gempak, cukup sekadar yang memadai, mudah tetapi hasilnya yang hebat. File yang ketiga ialah lebih menjurus kepada kerja-kerja tambahan yang kita lakukan di sekolah. Contohnya ialah apabila kita diberikan kerja ataupun amanat seperti kita lead untuk pertandingan senam robika, buat mural kah, pertandingan bercerita kah, ataupun pertandingan melatih budak syarahan kah, kena ada laporan bertulis serta bergambar. File keempat ialah file
hasil kerja murid. Hasil kerja murid ini ialah lebih menjurus kepada kerja rumah yang kita berikan ataupun latihan yang kita berikan kepada murid di dalam kelas. Contoh, okay, pada hari tersebut korang ada beri kerja rumah. Kerja rumah tersebut korang kena foto state apabila dah disemak. Jadi, ambil beberapa hasil kerja murid. Kalau ada 27 orang, cukup 6 orang. 3 yang betul-betul cemerlang, 3 yang betul-betul lemah. Dekat sini, para pensyarah boleh observation kita, oh, guru ini membuat pembandingan. Pelajar yang betul-betul hebat, hasil kerja dia macam ni. Pelajar yang kurang hebat ataupun lemah sedikit, hasil kerja dia macam ni. So, setiap hasil kerja yang korang telah ambil tersebut, kena buat laporan pembandingan. Which mean, apa kekuatan budak ABC ini dan apa pembandingan yang korang lakukan dengan budak DEF ini, dengan korang memberikan justifikasi penambahbaikan tentang hasil kerja yang mereka lakukan. Fail yang seterusnya berkaitan dengan bahan bantu mengajar korang, iaitu BBM lah kita sebutkan. Segala BBM yang korang gunakan pada hari tersebut untuk mengajar, please tolong buat pendokumentasian. Tidak kiralah bahan itu berbentuk maujud ataupun berbentuk abstrak. Maujud senanglah sebab kita nampak. Tetapi abstrak ini kalau kita menggunakan banyak teknologi, tolong print benda tersebut, masukkan dalam fail BBM kita. Buat pecahanlah fail untuk BBM subjek major, fail untuk BBM subjek minor. Okay? Pecahan setiap fail untuk subjek itu juga kena dibahagikan mengikut minggu. Dalam minggu tersebut ada hari pertama, okay, guna BBM apa? Hari kedua, guna BBM apa? Begitulah seterusnya mengikut minggu. Konklusinya mudah sahaja. Nak praktikum A+ ini ialah banyak pengorbanan yang kita lakukan. Macam Abang Gendut dulu lakukan, ada 5 hingga 7 fail untuk membuktikan apa yang Abang Gendut lakukan semasa praktikum tersebut. Now kita masuk ke dalam cerita mengajar pula. Firstly, berkaitan dengan perkataan mengajar, bukan sahaja mengajar tau. Korang kena selitkan apa itu makna mendidik dalam kalangan murid-murid. Konsep dia mudah sahaja ialah dekat sini. Kita bukan sahaja sampaikan ilmu, tetapi murid-murid kena faham bagaimana nak mempraktikkan ilmu tersebut. Jadi, ini saranan Abang Gendut, korang kena ikut. Sebelum korang masuk ke dalam kelas, please, hari pertama itu, apabila korang dah tahu kelas mana korang akan di-observe, akan mengajar selama 3 bulan, tolong senaraikan segala peraturan-peraturan yang dorang kena ikut semasa korang mengajar. Syarat-syarat tersebut tidak perlu panjang lebar, okay? Kalau boleh, minimumkan syarat tersebut. Tetapi ia digunakan untuk tempoh 3 bulan korang dekat sana, dan pastikan syarat-syarat tersebut berjaya. Contohnya ialah kerja rumah mesti siap dan dihantarkan mengikut waktu yang telah ditetapkan. Apabila kita telah membuat syarat-syarat tersebut, dia akan memudahkan kerja kita dan interaksi kita bersama para pelajar lebih menyenangkan. Seterusnya ialah, pastikan korang hafal nama student-student korang. Kalau ada 40 orang, tolong sesekali dalam minggu pertama itu tak boleh tak hafal nama student korang. Next, masuk ke dalam kaedah pengajaran kita. Okey, kaedah pengajaran yang Abang Gendut gunakan dahulu ialah kaedah tradisional dan kaedah moden. Ini yang Abang Gendut gunakan dahulu. Setiap kali Abang Gendut masuk ke kelas, Abang Gendut tidak gunakan marker tulis dekat papan tulis semata-mata. Abang Gendut akan gunakan kaedah teknologi juga, okey?
Memang handphone yang kita gunakan sangat penting juga untuk mencari ilmu-ilmu terkini, dan budak-budak boleh guna. Kalau yang ada bajet lebih, belilah LCD dan gunakanlah LCD tersebut. Dekat sekolah pun ada, gunakan mama komputer untuk korang pancarkan pembelajaran korang. Guna kaedah ini. Abang Gendut ni juga suka benda-benda yang mencabar, which mean Abang Gendut suka buat guru pembimbing Abang Gendut ni pergi ikut sana sini apabila di observe. Which mean Abang Gendut akan gunakan pembelajaran dalam bilik darjah dan pembelajaran luar bilik darjah. Contoh, Abang Gendut telah mengamalkan, okay, pembelajaran menggunakan kaedah Running Man serta Explorers dalam satu masa. Kisahnya mudah begini sahaja, okay? Pada hari kejadian tersebut, Abang Gendut seperti biasa masuk ke kelas. Set undusi, Abang Gendut terangkanlah dulu apa tajuk pelajaran kita dan objektif yang kita kena capai pada hari tersebut, serta kena ada sesi soal jawab antara pelajar dengan guru. Pada langkah satu, Abang Gendut ceritakan, okay, suruh diorang baca, suruh diorang mengingat dan suruh diorang faham betul-betul benda yang Abang Gendut edarkan. Di langkah kedua, berdasarkan pemahaman diorang, pembacaan diorang dan ingatan diorang, Abang Gendut bawa diorang keluar daripada bilik darjah. Dekat sinilah kita buat aktiviti yang menarik, iaitu buat explorers sambil kita berani men. Dan langkah ketiga, kena wajib ada latihan pengayaan dan latihan pemulihan. Dan akhir sekali, ada penutup, which mean nilai-nilai murni diterapkan serta conclusion tentang apa tajuk yang kita telah pelajari pada hari tersebut. Abang Gendut kebiasaannya akan gunakan kaedah nyanyian, iaitu untuk menutup pembelajaran pada hari tersebut untuk menyuntik semangat dalam jiwa para pelajar supaya sentiasa bersemangat dan sentiasa ingat apa yang kita telah pelajari. Dan sudah semestinya lagu yang Abang Gendut selalu gunakan ialah lagu Gemuruh Jiwa Semangat Membara Dari Puncak Hingga Ke Angkasa. Kaedah yang seterusnya apabila Abang Gendut mengajar juga ialah Abang Gendut suka guna kaedah penggabung jalinan mata pelajaran. Contohnya ialah macam Abang Gendut ialah majur dalam bahasa Melayu. Jadi Abang Gendut selalu gunakan, okay, penggabung jalinan subjek BM dengan seni, BM dengan muzik, BM dengan PJ. Korang nampak tak sebenarnya penggabung jalinan ini boleh dilakukan? Contohnya aktiviti Explorers dan Running Man tadi. Abang Gendut ni mengajar bahasa Melayu, tetapi Abang Gendut selitkan aktiviti bersukannya itu diorang kena kejar sambil berlari, anak-anak lah kononnya, okey, untuk membuat aktiviti Explorers dan Running Man itu dalam satu masa yang sama. Kaedah yang seterusnya yang korang boleh gabungkan ialah kaedah moden dan kaedah tradisional. Contoh, Abang Gendut bawa mereka pergi ke mamal komputer dekat sekolah tersebut. Kalau tak ada mamal komputer, jangan risau. Guna je dalam kelas, tapi pastikan ada LCD. Which mean, okay, Abang Gendut pada set induksi, Abang Gendut gunakan kaedah susun puzzle, okay, untuk mereka meneka apakah tajuk pembelajaran pada hari tersebut. Then, langkah yang seterusnya, Abang Gendut terapkan teknologi dekat diri mereka, di mana pembelajaran secara berkumpulan, hasil kerja diorang itu kena ditaip, okay, mereka sendiri yang sentuh laptop kita, pegang laptop kita, taip sendiri, dan hasil kerja itu dibincangkan bersama-sama berdasarkan paparan skrin yang telah ditayangkan. Itu berkaitan dengan contoh-contoh pengajaran yang korang boleh guna dan ambil semasa korang mengajar. Sekarang kita masuk kepada bahagian yang paling penting, iaitu penulisan RPH sebelum korang mula mengajar.
penulisan RPH yang cemerlang ialah kena tulis sedetail-detailnya dan difahami oleh pensyarah yang menilai. Yang sedetail-detailnya, ha, dekat sini nak bagi korang betul-betul faham. Contoh, ayat yang pertama ialah guru memulakan pembelajaran pada hari tersebut. Itu ayat pertama. Ayat yang kedua ialah guru memulakan pembelajaran pada hari tersebut dengan ucapan selamat pagi serta murid-murid diminta untuk melihat kawasan sekeliling kelas bersih ataupun tidak. Itu contoh dia, sama ada detail ataupun tidak. Nak bagi gempak dan detail lagi ialah korang kena print kecil sahaja ataupun letakkan gambar dalam penulisan RPH korang. Contoh, pada hari tersebut korang nak ajar tentang alam, flora dan fauna. Makanya korang boleh letakkan gambar pada ayat tersebut. Seterusnya ialah dalam penulisan RPH kita itu kena banyak menjadikan murid-murid ini sebagai watak utama. Contohnya dekat sini ialah kita jangan tulis guru menerangkan tajuk pembelajaran. No, kita kena tulis murid diterangkan tentang tajuk pembelajaran. Sebab kenapa Abang Gendut bagi tahu ini? Pensyarah akan menilai daripada ayat yang kita tulis. Jika guru yang banyak buat tapi murid yang tak banyak buat, dia dianggap pembelajaran yang gagal. Tetapi apabila guru sikit bagi tetapi murid banyak buat, itulah pembelajaran yang berdasarkan PAK21 yang gempak lagi hebat. Dan bahagian yang terakhir untuk penulisan RPH yang cermelang ialah korang kena pastikan ruangan tepi, iaitu catatan tersebut, ditulis dengan selengkap-lengkapnya. Contoh, bahagian seindusi korang guna kaedah ini, menggunakan cara ini, menggunakan itu ini, kena ditulis. Seterusnya, Abang Gendut nak berikan pengalaman tentang idea-idea yang kita gunakan semasa mengajar. Nak dapat cemerlang praktikum, apabila kita mengajar, idea-idea kita itu haruslah berada di luar kotak. Which mean, korang kena terapkan banyak idea-idea yang kreatif, lagi inovatif, okay, semasa mengajar. Contohnya ialah, jangan masuk kelas, korang terang-terang pumpang-pumpang dekat murid-murid, buka buku, tulis ayat tersebut, okay, buat latihan, dah siap hantar. No sama sekali. Tetapi korang kena leburkan segala-galanya, okay, dengan gunakan kaedah terkini, iaitu guna kaedah YouTube, kaedah TikTok. Budak-budak zaman sekarang kan suka TikTok, ting-ting-ting-ting-ting, begitu, okay. Never mind, selagi benda itu mendatangkan kebaikan, gunakan kaedah tersebut supaya benda itu budak-budak dapat tertarik dan mereka mudah ingat. So, kena faham, aplikasi ataupun media sosial itu tidak salah. Yang salah ialah apabila kita gunakan benda-benda ini tidak kena tempat ataupun situasi yang sesuai. Next ialah inovasikan benda yang dah sedia ada. Contohnya, kalau korang belajar dan mengajar menggunakan lirik lagu budak-budak zaman now, okay, lagu jika harus ku bersabar dengan segala derita, okey, korang boleh ubah ayat tersebut. Alam kita sama-sama jaga untuk negara. Contohnya begitu. Secara tidak langsung, korang dapat menarik minat para pelajar dan dengan kaedah itulah mereka dapat ingat dengan mudah. Tips yang seterusnya ialah jangan malu bertanya jika tak tahu apa-apa. Please, sentiasa rujuk korang punya guru pembimbing, pensyarah pembimbing walaupun penat balik praktikum. Korang kena sentiasa bertanya dan berkomunikasi dengan mana-mana guru, terutamanya korang punya guru pembimbing, tentang, okay, sistem pendidikan yang ter up to date. Contoh,
kalau korang ni major RBT, kita nak belajar ni menggunakan bahan yang maujud, okey? Bawa diorang pergi kantin dan mengajarlah bagaimana cara-cara membuat sandwich yang sedap dengan gaya mereka sendiri. Tips daripada Abang Gendut juga ialah, please keluarkan segala bakat-bakat yang terpendam dalam diri korang. Gunakan apa yang ada dalam diri korang itu untuk mengajar di dalam kelas. Contoh, kalau korang itu mempunyai bakat bermain gitar, gunakan kaedah tersebut. Tak ada salah korang mengajar bahasa Melayu, bahasa Inggeris dengan bermain gitar. Korang kena tahu tau, okay? Budak-budak sekolah rendah ni sangat sukakan muzik, okay? Dan kalau guru itu berbakat bermain muzik, lagilah diorang suka. Sebab menyanyi itu merupakan wadah yang terbaik untuk mereka mengingat pembelajaran. Input yang seterusnya ialah, korang kena sentiasa bersiap sedia dalam apa cara sekalipun dengan suasana persekolahan. Dekat sini, korang kena sentiasa bersiap sedia untuk kerja lebih masa, okay? Buat apa sahaja yang diamanatkan dan ikhlaskan hati apabila diberi kerja tambahan. So, apabila kita praktikum itu, kalau balik lewat itu perkara biasalah. Sebab kau nak jadi cikgu, kenalah sentiasa mengikut situasi sekolah. Jadi, itu saja perkongsian tentang pengalaman Abang Gendut praktikum dan tips bagaimana Abang Gendut dapat A+ dahulu. Jika korang ada apa-apa persoalan, seperti biasa, tinggalkan di ruangan komen atau boleh DM Abang Gendut di FB ataupun IG, tag Abang Gendut di Twitter juga. So, kepada adik-adik junior yang nak berpraktikum pada 14 September ini, Abang Gendut doakan kepada anda selamat, maju jaya, tetap bersemangat buat yang terbaik. Sebab kenapa? Markah praktikum tersebut akan melonjakkan anda kepada pointer yang sangat tinggi. Dan ada satu anugerah ketika konvo nanti, iaitu anugerah praktikum terbaik. Sampai kita berjumpa lagi, ingat, terus sebarkan kepositifan, senyum selalu dan hidup kena antap. Assalamualaikum. Bye-bye.